السلام <تكلم> عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله لا نبي بعده قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل الأقلة من لساني يفقه قولي أما بعد الحمد لله Uh, hari ini kita dah teruskan lagi kita punya perkongsian kita uh, berkenaan manhaj akidah al-Imam Syafi'i rahimahullah uh, pada minggu lepas kita masuk satu tajuk iaitu di antara kaedah ulama salafus salih. di antara perkara ataupun disiplin-disiplin yang digunakan oleh ulama salafus salih. dalam membincangkan perihal ataupun masalah-masalah akidah minggu lepas kita sentuh memelihara akal daripada pembebanan untuk membahaskan perkara yang di luar kemampuan akal dalam perkara akidah. Jadi saya ingat perbincangan kita minggu lepas kita luaskan sikit bukan saja dalam bab akidah, dalam bab syariat pun kita tak mampu nak faham, tak nak faham semua. Okey sebab tu kita kena tahu ada beza di antara sebab kenapa Allah Subhanahuwataala membuat suatu-suatu hukum ada beza dengan hikmah. Okey ada beza dengan ada beza dengan hikmah. Apa dia punya perbezaan dia? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala ataupun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengarahkan sesuatu, kalau kita tahu dia punya sebab tu, maka kita boleh ejah sikit dia punya keadaan, bukan ejah hukum tapi ejah dia punya pelaksanaan tu. Okey, sebagai contoh minggu lepas saya ingat saya berikan kita kongsikan contoh berkenaan dengan daging korban. Ingat tak? Daging korban di awal apa ni penghijrahan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Baginda ada sebut Daging korban tu Bahagian yang hadiah dan juga sedekah tu Jangan simpan lebih daripada Lebih daripada tiga hari Yang ini saya ingat setiap kali korban orang tanya Betul ke ada hadis kata Jangan simpan lebih daripada tiga hari Jawabnya betul ada Okey. Tetapi kemudiannya Di hujung hayat Nabi SAW Sahabat radhiyallahu anhu meminta izin daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh tak kalau mereka nak simpan daging korban mereka tu lebih daripada tiga hari dan Nabi SAW mengizinkan ok kenapa hu dua hukum ni berbeza eh, kenapa berbeza satu kata jangan simpan lebih daripada tiga hari kemudiannya kata boleh simpan lebih daripada lebih daripada tiga hari kenapa berbeza disebabkan keadaan masa tu ok pada di awal penghijrahan Nabi SAW bila berlaku hari raya korban ni, maka kita kata orang-orang di luar Madinah masuk. Orang-orang miskin, kabilah-kabilah miskin di luar Madinah duduk masuk ke Madinah untuk dapatkan uh, daging tu, daging sedekah tu. Jadi Nabi SAW tak bagi simpan lama-lama. Maknanya mereka datang bagi, bagi-bagi terus macam tu. Okay? Kemudiannya di hujung hayat Nabi SAW, itu itu selalu saya sebut sebab kita tak hidup zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya ingat kalau kita hidup zaman tu macam sahabat radhiyallahu anhum bila Nabi sebut tu kita faham sebab apa? Sebab kita ada kat situ. Kita tengok keadaan tu. Jadi sebab tu kata kenapa sahabat minta izin, tuan-tuan? Barangkali di hujung hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam tu mereka nampak keadaan tak sama macam di awal hijrah dulu dah. Sebab macam saya sebut, mereka hidup pada zaman tu, mereka tengok keadaan tu. Jadi mereka minta izin daripada Nabi SAW Maka baginda mengizinkan kata tak apa lebih boleh uh, boleh uh, simpan lebih daripada uh, Lebih daripada tiga hari okay, Jadi ni apa dia? Ini Allah Allah maknanya sebab kenapa sesuatu hukum tu dikeluarkan okay? Jadi dalam bab sebab ni Adakah semua hukum syariat ni ada diberitahu Allah ataupun sebab dia? Jawabnya tak okay? Kalau semua beritahu Allah maknanya saya ingat kalau semua ilah Allah Subhanahu Taala beritahu kan nak agama ke orang ni kata boleh buat gini orang ni kata buat gini okey jadi selain daripada ilah kita ada hikmah okey kita ada hikmah hikmah ni apa hikmah ni berdasarkan hukum hakam yang Allah Subhanahu Taala telah tetapkan maka kita fikir apa kebaikan di sebalik hukum tu okey apa sebagai contoh apa ni uh, apa sebagai contoh kita bagi contoh Ramadan umpamanya eh setiap kali nak masuk bulan Ramadan Uh, Messi TV-TV, TV Oasis ke, TV Ali Jirah ke. Messi jemput pakar-pakar perut dan sebagainya beritahu kebaikan puasa untuk untuk apa? untuk perut betul tak? Saya ingat setiap tahun kot. Daripada dulu masa kecil. Dah tak apalah usaha yang bagus lah. Takkan bulan Ramadan dia nak kata kebaikan haji pula. Orang kata mabuk apa? bagus lah. Okay, jadi dia akan beritahu Dia kata kita ni Makanan kita sekarang Dengan banyak sekian Dengan banyak sekian Banyak ni apa semua Maka bulan Ramadan Sebulan tu Kita mengosongkan perut kita Antaranya dia bagi Buang Semua-semua uh, Sisa toksin dan sebagainya Dia perut kita jadi macam Reset balik Macam-macam lah Waktu nak kena tanya Pihak doktor lah Itu Allah ke hikmah Untuk puasa Ramadan ha? Itu Allah ke hikmah Hikmah bukan Allah kena beza kena beza tu okey itu hikmah maksudnya daripada hukum yang Allah Subhanahuwataala telah tetapkan tu kita boleh agak apa kebaikan dia tapi bukan tu satu-satunya sebab Allah Subhanahuwataala buat puasa bulan Ramadan tu kalau kita kata puasa bulan Ramadan ni tujuan Allah buat ailah contoh ha ailah Allah buat puasa bulan Ramadan ni untuk supaya bersihkan perut sekali orang datang dia kata ustaz tak masuk bulan Ramadan saya scan perut saya Eh, ha, dengan MRI, RMI, RM sebab belaka, dia scan sebab belaka doktor kata perut saya adalah di antara perut yang paling sehat, penuh yang dia tengok jadi, perlu ke saya puasa Ramadan? Ah, ha, kalau kita kata sebab puasa Ramadan tu untuk cuci perut, dia tak payahlah puasa macam tadi daging tu kenapa Nabi suruh bagi cepat uh, 3 hari, sebab orang ramai masuk nak daging tu kemudian bila dah, dah keadaan dah tak sedemikian di hujung hayat Nabi SAW tak perlu lah bagi sebab nasi pahal lebih 3 hari pun tak apa sama juga dengan kalau puasa Apa tuan Syekh minum tangan kanan Syekh tu kan ha Biar -biar. baik jadi apa ni Uh, bila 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 berpuasa Ramadan kalau kita kata puasa Ramadan tu untuk cuci perut macam mana kalau orang datang dia kata ustaz Saya Doktor kata sahkan perut saya elok Dia kena puasa tak puasa Kalau kita kata tu Allah Dia tak payah puasa Sebab tu kita kena Ini sebenarnya Saya cuba ringkas kan Di antara Allah dengan hukum ni Tapi kalau Tuan-tuan dan perempuan tengok uh, Meluahkan pembacaan zaman sekarang Masalah Allah dengan hukum ni Masalah besar Bukan masalah besar apa Ramai orang yang diingat hikmah tu adalah Allah Masalah lah jadi bila dia ingat hikmah tu adalah illah Dia jadi macam saya sebut tadi tu Bulan Ramadan saya fatwakan umat Islam tak payah berpuasa Kenapa? Sebab puasa ni untuk cuci perut Jadi orang yang perut dia dah cuci dia tak payah puasa Tuan-tuan kalau macam tu ranak agama kita Boleh faham tak? Okay? Jadi ni saya cuba ringkaskan saja di antara illah dengan hikmah Kenapa saya sentuh bab tu? Sebab kita nak kata bukan saja dalam bab akidah tapi dalam bab agama ni apa-apa bab sekalipun Pada hakikatnya akal kita tak boleh nak faham 100% perkenaan perkara tu Memang kita tak boleh nak faham nah, Pagi Sabtu yang baru ni tak ada kuliah oh. <laughs> Sebab tayar pancik oh. Ha? Cik dia gilir malu <laughs> apa, apa ni kita bincang berkenaan dengan Ada saya ingat saya pernah tanya sekali Kenapa bila orang perempuan dia kedatangan dia punya haid dia Kan Solat kena ganti tak kena ganti tak kena ganti. Puasa kena ganti tak kena ganti. Kenapa macam tu? Ada ah, ialah maksudnya K kenapa apa ni kalau kita nak fikir akal kita lah betul tak? Dah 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 dua-dua apa ni tak apa ni apa? Tak tak buat. Dua-dua tak buat bukan tak buat, tak boleh nak buat. Maka dua-dua kena ganti lah. Ya? Kenapa puasa kena ganti solat tak ganti? Soalan tu ditanya pada Aisyah radhiyallahu anha. Okey ditanya pada Aisyah perlu ke kami ganti kami punya solat kami sebab puasa kena kena ganti. Kenapa macam tu? Memang dah macam tu Memang Nabi SAW dah sebut macam tu Kalau saya ingat dalam bab tu pun Kalau kita cuba nak guna akal kita Kenapa macam tu Saya rasa habis jauh kita boleh pergi pun hikmah je kot. Nak kata dari sudut Allah Kenapa jadi macam tu Wallahu a'lam. Semua tu di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. SWT okay, Jadi agama ni Dia bukan sahaja dalam bab akidah Malahan saya ingat dalam banyak-banyak bab lain pun Kalau kita nak guna akal banyak sangat Memang tak padan lah Okey, apa kata Al Imam As-Sam'ani yang kita sebut minggu lepas? Dia kata kalaulah agama ni boleh buat guna akal dia kata. Kalaulah agama ni boleh buat guna akal, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak akan hantar rasul, tak perlu dah. Biar manusia dengan akal dia hang buatlah agama hang sendiri. Macam mana pun. Tapi disebabkan dia tak tercapai oleh akal lah Allah hantar Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar pada kita perkara-perkara ni. Okey jadi ke atas kita satu je tanggungjawab kita apa dia? Sami'na wa ata'na. Itu saja. Okey. Ha jadi bukan kata akal tu tak ada peranan, ada peranan tapi jangan kita terlalu melebih lebihkan penggunaan dia sehingga kan ranap agama ni. Okey. Ha dia tak boleh macam tu. Okey baik. Kemudian kaedah keempat kita masuk malam ni insyaAllah. Ni pun menarik kak. Kena pula baru ni masa uh, Ahad baru ni, uh, subuh Ahad kat Masjid Sempring baru ni, kami bincang bab ni sama tajuk dia. Iaitu, kaedah yang keempat, mewaspadai segala bentuk bida'ah dan para pelakunya, iaitu memutuskan, meninggalkan mereka, mem me menimilas men menimilasi, men apa benda ni? Maka T kata ah, Indun ni. Ha, apa ni? Maksudnya, memulaukan jumlah pengikutnya serta mengurangkan jumlah pengikutnya serta tidak duduk berkawan dengan mereka, berteman dengan mereka tidak mengambil dan waspada terhadap pandangan mereka yang sesat serta syubhah yang membingungkan kaum muslimin. Maksudnya apa? Ingat banyak kali saya pesan kitab kita ni kitab akidah ke kitab fiqh? Kita Ha, kita akhlak. Kita <gifat> kita ni kita fiqh, kita akidah. Kita akidah. Jadi bila kita akidah, dia sebut bidaah dia, maksud dia bidaah dalam akidah ke dalam fiqh? Dalam akidah. Okey. Banyak kali saya sebut bidaah dalam akidah lebih utama daripada bidaah dalam fiqah. Bidaah dalam akidah muncul lebih awal daripada bidaah dalam dalam fiqah. Begitu juga bidaah dalam akidah lebih berbahaya daripada bidaah dalam bidaah dalam fiqah. Okey sebab tu baik-baik. Baik. Jadi disebut kat sini generasi salaf sebenarnya saya on the way datang tadi saya terlupa patutnya tajuk malam ni saya bawa sekali dengan buku Talbisu Iblis tu. Dalam buku tu banyak dia cerita berkenaan but, eh ada kita ada Talbis, kita ada Talbisu Iblis. Ada. Ada sini. Ada cucu jombik tu. Ada. Ha? Macam ambil iblis. Oh, ayo, kemah, eh, kemas masjid ni ada belakang? Ah, bak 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 bak. Ada belakang? Ada oh, lah <laughs> oi. Tak apa saya tengok. Allah, ni macam ringkasan je ni. Ha? Tak apa saya tengok sikit. Okey. Uh, sebelum tu, tu, baik, sebelum masuk kat sini. Okey. Uh, generasi salaf bila dia bertembung dengan golongan ahli bidah. Bidah ah dalam akidah. Okey, maksudnya uh, contoh Okey. <laughs> Banyak edisi tu. Jazakallah khair, jazakallah khair. Okey, okay, cantik cantik cantik. Okey. Okey, okay. generasi salaf bila dia bertemu dengan ahli bidah, ah, apa yang mereka buat? Maksudnya apa ni um, eh uh, bidah ah kidah lah kidahlah ah bidah lah kidah ni kalau kita nak tengok pada zaman salaf dulu pecahan dia tak banyak macam zaman kita sekarang okey kata ibnu jauzi dalam buku dia talbis iblis ni dia kata asal ahli bidah ah ni dia kata khawarij uh, syiah jahmiyah dengan mu'tazilah asal empat ni dia kata okey asal empat ni asal empat ni maknanya ada dua maksud yang pertama empat inilah yang paling awal satu lagi qadariyah lima dia kata okey dia kata lima inilah yang paling awal Bukan saja lima ni paling awal Semua golongan-golongan pecahan-pecahan mazhab akidah Ataupun pecahan-pecahan akidah bid'ah ah, Yang kita ada zaman sekarang pun Pecahan daripada Daripada lima ni Lima ni dia punya mokpok dia Okay, lima ni, hak ni gabung ni lahir hak baru. Hak ni gabung ni lahir hak baru. Hak ni gabung ni gabung ni lahir hak baru. Ha gitu. Jadi dia punya usul tu kata Ibn Jauzi. Usul bida'ah tu ada lima dia kata. Iaitu khawarij, syiah, uh, apa ni, jahmiah, mu'tazilah dan juga Qadariyah. Kita tengok satu satu. Apa dia Khawarij? Apa dia Khawarij? Ha? Ha? Ekstrem. Uh, semua ni ekstrim Semua ni ekstrim Khawarij ni mereka golongan yang berpegang bahawasanya yang wajib ditaatkan adalah Allah Subhanahu Wa Taala. lah betul lah tu kita pun lu sunnah pegang lagu tu juga. Okey. Yang wajib ditaati adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma Khawarij dia menekankan lebih lebih ni sikit iaitu dikata kalau seorang pemimpin tu ada berbuat kesalahan, dia boleh dihukumkan kafir dan boleh digulingkan. Oh tu bahaya. Oh tu bahaya tu. Bukan saja boleh digulingkan, boleh diperangi, angkat senjata, tembak bom lagu tu. Sebab kih ada pemimpin buat kesalahan. Yang ni berbeza dengan Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Ahlus Sunnah Wal Jamaah kita kata ketika pemimpin suruh buat perkara kebaikan kita buat apa? Kita taat. Okey. Kalau pemimpin ada buat perkara yang tak betul kita buat apa? Kita tegur. Tapi tegur ni adab menegur pemimpin ni ada adab dia. Bila kita nak tegur orang yang dekat kedudukan tinggi, orang yang kedudukan yang dihormati, orang yang kedudukan berwibawa. Cara dia bukan post kat Facebook. Okey, saya tak setuju cara macam tu. Sebab dia ada air muka dia. Dia buat silap, Ya, dia ada dua, dua benda lah. Yang pertama dia ada air muka dia. Bila kita buat macam tu, barangkali jatuh air muka dia. Dia duduk kat kedudukan tinggi. Kita ni tak apalah, tak isah lah. Tapi maksudnya buat macam tu, barangkali menjatuhkan air muka dia. Menjatuhkan wibawa dia. Satu. Lepas tu kedua, kemungkinan besar dia tak baca pun hang punya Facebook. Jadi kalau nak buat teguran pada saya, buat email hantar kat dia. Okey kalau dia kod ada PA dia ke apa ke. So, yang pertama teguran tu tidak terbuka kepada ramai orang dan yang kedua dia pun baca. Ada manfaatnya kat situ. Okey. Jadi kita ahli sunnah wal jamaah kita kata kalau pemimpin suruh buat perkara kebaikan maka kita taat kepadanya. Kalau mereka suruh buat keburukan maka kita tawakuf. Kata Nabi SAW dalam bab tu tak perlu kita tak perlu kita taat. Tapi boleh tak kita perangi? Jangan macam tu. Sebab keadaan akan lebih mudarat lagi. Kadang-kadang tuan-tuan, saya tengok praktik, praktik hadis ni lah. Ada beberapa negara Islam, walaupun bukan semua. Pemimpin dia betul lah, nampak agak a, ada benda yang pemimpin dia buat tak betul. Tapi disebabkan gara-gara tak sabar tu, mereka lancarkan perang. 20 tahun perang, berapa ratus ribu orang mati. Betul lah, pemimpin tu zalim betul lah. Tapi bila dia buat lancar peperangan tu, mana mudarat dia lagi besar. Dia taat ke ataupun dia pergi buat peperangan tu. Dia buat peperangan tu lagi mudarat. Okey, dia, dia, tak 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 boleh keadaan macam tu. Jadi khawaris adalah golongan yang uh, secara ringkasnya mereka nampak kalau pemimpin ada buat silap, kita boleh angkat senapang, boleh perang, boleh guling ke dia. Cuba bayang satu negara buat macam ni, dia maksudnya dia nak satu pemimpin yang sangat ideal, yang memang tak ada buat salah langsung. Mustahil lah, tak boleh lah. Eh, kita secara realistiknya tak macam tu lah. Jadi ini golongan khawaris. Khawaris ni merupakan mazhab paling awal sehingga kan pernah di Isyaratkan oleh Nabi SAW Kalau siapa yang selalu ikut kuliah saya tu Ada pernah saya sebut nama dia Zul Khuwaisirah ha, Sebab tu siapa yang nak apa Siapa nak beri nama anak Jangan bagi nama Zul Khuwaisirah ha, Zul Khuwaisirah ni orang yang uh, Khuwaisirah ni maksudnya pinggang ni kecil Dua pinggang ni kiri kanan pinggang ni kecil Apa kisah dia Selepas daripada apa ni perang uh, Selepas daripada perang Hunain dia Nabi SAW tidak memberikan harta rampasan perang kepada semua mujahidin kepada semua sahabat Nabi berikan kepada penduduk Mekah sebab penduduk Mekah ni mereka baru masuk Islam jadi untuk nak kukuhkan keimanan mereka peperangan ketika tu dia punya ghanimah Nabi beri pada golongan yang baru masuk Islam yang muhajirin ansar tak dapat jadi ada Zul Khuaisirah ni Saya betul tak pasti dia daripada kabilah mana Tapi dia bukan sahabat lah Dia datang pada Nabi SAW Dia kata Ya Rasulullah Adil Dia kata Ya Rasulullah Berlaku adil lah kamu Mana boleh sebutkan Nabi macam tu Nabi SAW Selalu kita sebut Apa yang baginda buat tu Adalah arahan daripada Allah SWT Kamu nak sebut Ya Rasulullah Berlaku adil lah kamu Kamu nak sebut kat siapa Berlaku adil Pada Allah Subhanahu Wa Taala kata Nabi sallallahu alaihi wasallam hak Nabi kata celaka kamu sebut macam tu dia kalau Allah dan rasulnya tak adil siapa lagi yang adil jadi dia pun bangun dia meninggalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam okey kemudian Omar kata ya Rasulullah berikan kebenaran biar aku tetap leher dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam biarkan dia tapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada keturunan dia kabilah dia tu lahir orang yang solat dia bagus ibadah dia bagus tetapi bacaan al-Qurannya tidak melepasi halkum tekak dia jadi ulama radhiyallahu ulama rahimahullah bincang apa maksud Nabi SAW dia punya bacaan Quran tak lepas daripada halkum tekak dia yang pertama kata bahawasanya bacaan Quran dia satu nada tak berubah-ubah ha, tidak ada apa tidak ada turun naiknya tidak ada lagunya dia tak ada macam tu yang pertama cakap macam tu yang kedua maksudnya bacaan Quran itu dia, dia rajin baca Quran tetapi bacaan dia tu tidak memberi kesankan pada amal soleh dia. Sebab apa? Sebab dia kuat kafir kau orang. Salah sikit hang kafir, salah sikit hang kafir, salah sikit hang kafir. Satu kita ni tuan-tuan nak ke orang bukan boleh calang-calang macam tu. Okey, itu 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 khawaris. Jadi uh, mazhab akidah yang paling awal muncul, ni boleh buat pop quiz. Apa dia? Pecahan akidah yang terkeluar daripada Ahlu Sunnah yang pertama muncul. Apa dia? Jawab dia khawaris Dan memang Nabi SAW Pernah isyaratkan dalam hadis dia tu Ok sebab tu khawaris ni dia special sikit uh, Dalam banyak-banyak mazhab akidah ni Yang ada Nabi isyaratkan khawaris. Yang lain tu nampak kaya tak ada Ok ialah mungkin Nabi tahu Wallahualam tapi Haa Zul Khawaisirah tu jumpa Nabi Ah ha, tapi betul-betul Okay Bagus soalan tu Itu di, di, Zul Khuaisirah Daripada kabilah tu Tetapi Bila betul-betul terjadi Satu grup Yang pisahkan diri mereka Dan beri nama mereka Khawarij Bila berlaku ha, Bagus soalan tu Saya pun, saya pun tak, tak fikir tu Bila betul-betul rasmi ada tu Ada satu grup Nama dia Khawarij Bila ha? Pada Zaman Nabi Bukan um, Zaman Nabi Nama Khawarij tu tak keluar lagi Zaman siapa? Zaman atas sikit. Zaman Ali bin Abi Talib. Okey, zaman Ali bin Abi Talib. Cerita dia macam ni. Cerita dia uh, Muawiyah berperang dengan Ali bin Abi Talib radhiyallahu Saya tak mau pergi mendalam. Itu sahabat radhiyallahu saya, saya tak masuk tak masuk campur. Tapi dari sudut dia punya sirah dia, perang-perang-perang akhirnya dua-dua pihak ni berhenti berperang. Lepas tu mereka kata mari kita cuba bincang apa kita boleh buat. Lalu pihak uh, wakil daripada Ali Jumpa dengan wakil daripada Muawiyah Mereka bincang-bincang-bincang Lalu mereka buat Pada peperangan tu Ali nak menang dah Okay Ali nak menang dah Kalau ikut rewayat Ali nak menang dah Tapi disebabkan mereka kata jawab damai Ali pun berhenti Okay Jadi dua wakil ni bincang punya bincang Bincang punya bincang Akhirnya apa keputusan yang keluar? Apa keputusan yang keluar? Sekarang ni Ali letak jawatan sebagai khalifah Muawiyah letak jawatan sebagai gubernur Syam Kita buat pilihan semula siapa jadi khalifah jadi sebenarnya benda ni sebenarnya ialah istihad sahabat tapi sebenarnya betul ke macam tu? Tak, sebenarnya Ali tu khalifah yang sah. Dia tak perlu letak jawatan, dia khalifah yang sah. Tapi Ali bin Abi Talib dia tak mau gaduh dengan sahabat radhiyallahu anhu, maka dia tak menerima cadangan tu. Jadi keadaan ketika tu berpisah macam tu saja. Ali balik dia tak teruskan peperangan. Dia terus jadi khalifah tapi dia tidak meneruskan peperangan. Ketika tu kita kata golongan khawarij ni tak puas hati. Okey, golongan Khawarij ni tak berhati sebab dia kata apa? Sepatutnya kita ni tentera Ali, kita boleh belasah tentera Muayyah tu bagi habis lah tu. Kita dah boleh menang. Maka mereka tak berhati, mereka mengasingkan diri mereka dan mereka namakan diri mereka Kharashna. Kami keluar daripada tentera Ali. Nahnul khawaris. kami khawaris. Kami orang yang keluar daripada Uh, tentera Ali sebab dia tak puas hati Ali punya uh, keputusan macam tu. Lalu nak jadi ceritanya asalnya mereka ni maksudnya nampak boleh serang Muawiyah tu kan. Tapi disebabkan terjadi macam tu mereka berpecah daripada tentera Ali yang secara peliknya mereka pula beri, memerangi Ali radhiyallahu anhu. Sebab apa? Sebab mereka kata ketaatannya mutlak pada Allah. Kalau pemimpin ada buat silap, macam Ali buat silap tu, kita boleh gulingkan dia. Dia memerangi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Maka tentera Ali bila Ali berpindah pusat pentadbiran ke Kufah, dia terpaksa berperang dengan Khawarij pula. Sebab tu antara empat ni memang saya ingat Ali zaman dia yang paling oh memang paling kalut lah eh. Mem -mem memang masa orang lantik jadi khalifah tu pun dia pun kata keadaan sekarang memang kelang kabut habis kata. Jadi dia terpaksa berperang dengan Khawarij pula. Maknanya kisah Muawiyah tu okey bagilah habis kat situ tapi dia berperang dengan dengan Khawarij. Cuba bayangkan, saya tak boleh bayang macam mana mereka hidup pada zaman tu tergamak nak perang dengan Ali bin Abi Talib siapa Ali bin Abi Talib ni tuan-tuan ha? dia yang pertamanya dia anak angkat Nabi SAW yang ni yang, yang, yang pertamanya Ali Ali anak angkat Nabi tau bukan sekat dia sepupu kan sepupu tapi dari sudut pangkat dia dengan nabi dia lebih pada anak angkat sebab dia dengan adik-beradik dia masa dia kecil dia akil uh, apa ni Jaafar abang dia satu ketika waktu nabi sebelum dilantik menjadi rasul lagi Abu Talib ni dia ada masa dalam hidup dia dia melalui masa uh, masa kesusahan. Okey maksudnya ekonomi dia teruk tak tahu lah masa tu PKP Covid uh, apa? Covid 23 kita Covid 19 Covid 23 ke apa? Wallahu alam tak tahu lah masa tu mana Tapi bila keadaan susah macam tu uh, Nabi SAW mencadangkan bagi Abu Talib Dia kata adik-beradik Abu Talib ni kan ramai Berapa berapa adik-beradik Abu Talib Kalau tolak Abdullah Pak Nabi yang nak meninggal tu 10, 10 orang Ada adik beradik dia ramai okey jadi nabi SAW kata bahagikan anak-anak Abu Talib ni kepada pak menakan pak menakan dan juga termasuk akulah nabi kata maksudnya jaga anak anak menakan jaga sepubulah maksud dia jadi bila cabut undian siapa dapat siapa siapa kat dapat dapat siapa Ali bin Abi Talib dapat dekat Nabi SAW dengan Khadijah radhiyallahu anha. Sebab tu kalau kita tengok, kita baca hadis-hadis Ali dengan Nabi, dia tak macam sepupu cakap dengan sepupu tau. Dia macam anak cakap dengan anak cakap dengan pak. Sebab memang Nabi SAW jaga dia daripada dia kecil. Sebab tu bila Nabi diangkat jadi rasul, dia kanak-kanak pertama yang masuk Islam sebab dia anak angkat Nabi SAW Itu cerita dia. Dia hubungan mereka ni rapat sehingga kan selalu kita dengar Ali sepupu Nabi, kita terbayang hubungan Nabi dengan Ali macam sepupu. Dah. lebih daripada tu. Macam macam anak dia sendiri. Yang tu yang pertama. Dia nak angkat Nabi SAW Dia sepupu Nabi SAW Dia, dia orang yang Di antara orang yang pertama masuk uh, Masuk Islam Dia salah seorang daripada Sepuluh sahabat yang dijanjikan syurga Dia salah seorang daripada Khulafa Ar-Rashidin Dia salah seorang ah ha? ha, Menantu Nabi SAW Dia juga salah seorang daripada Golongan Muhajirin Dia juga salah seorang daripada Ahli Badar Ahli Uhud, Ahli Khaybar kalau oh, dia tak ikut perang, perang tabuk saja. Uh, perang apa? Apa ni? Bayatul Ridwan, perjanjian Hudaybiyah. Ali ada. Yang dia tak ada masa perang tabuk saja. Ketika turun surah At-Taubah, ha? kan cakap banyak-banyak pasal Ali ni orang kata Ustaz ni kaji syiah dia pula jadi Syiah. Dak <laughs> tapi nak cerita memang dia banyak kelebihan. Waktu diturunkan surah At-Taubah, apa apa sebab penurunan surah At-Taubah tuan-tuan? Apa sebab penurunan surah At-Taubah? Tahu tak? Ha? Tak apa, kita slow-slow plan-plan B tak apa. Apa sebab penurunan surah At-Taubah? Tahu tak? Siapa tahu? Ha? Penurunan surah <laughs> Penurunan surah At-Taubah. Apa sebab dia? Ya? Yeah? Ah, untuk orang kafir, untuk apa? Untuk memutuskan perjanjian dengan orang kafir. Sebab tu ayat pertama surah At-Taubah bara'atu minallahi wa rasulih. Allah dan Rasulnya berlepas hari okay? maknanya memutuskan sebab asalnya Nabi SAW bila buka kota Mekah Nabi beri perjanjian dengan orang kafir musyrik kamu pun boleh masuk masjidil haram Okay. Kamu boleh masuk apa ni uh, Masjidil Haram Ada yang Nabi tak tetap tempoh Ada yang Nabi tetapkan tempoh Maka uh, Mekah ketika tu Orang Islam boleh buat haji Orang musyrik pun uh, Boleh buat haji juga Awalnya ketika tu Pada tahun 9 Hijrah Nabi SAW hantar Abu Bakar untuk ajar penduduk Mekah buat haji. Okey, Nabi hantar Abu Bakar radhiyallahu an. Ini kelebihan Abu Bakar. Bila Nabi hantar Abu Bakar tu maknanya apa? Dia tu memang peganti lah. Satu Nabi hantar Abu Bakar Siddiq, kamu pergi ke Mekah, ajarkan mereka manasik haji sehingga apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sehingga apa? Sehingga mereka tidak bertawaf di Baitullahil Haram dalam keadaan ariyah, dalam keadaan bogil. Sebab golongan ni mangkuk ayun dia <gulungan> Dia bertawaf dalam keadaan tak berpakaian tu kata kan Jadi Nabi SAW hantar Abu Bakar kata Kamu pergi ajar mereka berkenaan manasik haji Sampai mereka elok eh, Molek sikit pangai lagu tu orang kata apa Nak tawaf kat bawah Kemudian waktu Abu Bakar ada kat sana Nabi SAW hantar Ali bin Abi Talib Bila turun surah at Taubah, Nabi bagi surah at Taubah tu pada Ali Ali bawa pergi ke Mekah Okay Kenapa Ali bawa pergi ke Mekah? Sebab Nabi SAW nak putuskan perjanjian dengan orang musyrik tu. Mulai daripada hari ini siapa yang tak ada perjanjian yang ada yang tak ada perjanjian dengan Nabi SAW kamu diberi masa 4 bulan untuk keluar daripada tanah haram. Orang musyrik, orang Islam tak yalah. Okey, siapa yang tak ada perjanjian dengan Nabi, maksudnya perjanjian tempoh, maka kamu ada masa 4 bulan untuk kemas-kemas beg keluar daripada Keluar daripada tanah haram Ada pun mereka yang ada perjanjian dengan Nabi Perjanjian tempoh berapa lama duduk dalam Mekah Maka dia punya tempohnya adalah sehingga Tamat tempoh perjanjian kamu tu Jadi budaya kebiasaan Arab Bila mereka nak putuskan uh, uh, perjanjian okay, Bila mereka nak batalkan perjanjian Mereka akan hantar kaum kerabat Bukan orang-orang biasa Boleh faham tak? Sebab tu Nabi hantar Ali Sebab apa? Ali ni kerabat Nabi SAW Dia dengan Ali dua-dua daripada Bani Hashim Jadi Nabi SAW amanahkan surah Bara'ah Amanahkan surah At-Tawbah pada siapa? Pada Ali Bila sampai dekat Mekah Abu Bakar tanya dia Abu Bakar kata Nabi hantar kamu eh, Nabi hantar kamu sebagai pengganti ke? Ini hujah bagi syiah yang kata sepatutnya Ali jadi imam Abu Bakar tanya Ali Dia kata uh, kamu datang kat sini Supaya jadi pengganti aku ke? Ali kata tak bukan pengganti Tapi Nabi buat pesan surah apa ni baraah ni. Okey aku sebagai sokongan kamu je bukan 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 berganti. Kalau Ali tu sepatut jadi kedua Messi dia kata apa? Memang apa aku jadi ketua. Saya cakap macam tu. Dak nah, dia kata aku bukan untuk ganti kamu tapi aku untuk Nabi nak putuskan perjanjian maka ketika berlaku khutbah haji tu Ali radhiyallahu an bangun dan bacakan surah al-baraah dia terangkan bahawasanya Nabi SAW mulai hari ini akan putuskan perjanjian dengan dengan orang muslim. Dan uh, uh, Ali berkhutbah sampai suara dia habis. Punya semangat dah. Dia berkhutbah sampai suara dia habis. Lepas suara dia habis, Abu Bakar yang sambung khutbah Ali benda Abi Talib. Okey, jadi bolehlah kalau khatib habis suara Jumaat ni. Uh, iman dua ada. Habis suara. Khutbah kedua, iman dua pula ambil alih. <laughs> dua, dua tukar imam lagu tu eh. kan. Ha? Habis suara sampai tak boleh cakap. Sebab zaman tu bukan ada speaker. Barangkali sebab dia dia bercakap kuat dan sebagainya dia bercakap sampai habis suara dia jadi kemudian Abu Bakar Siddiq menggantikan dia cuma saya nak cerita Ali tu punya istimewa dia Nabi SAW kirimkan surah At-Tawbah tu bersama dengan dia pergi ke Mekah Okay dia juga salah seorang daripada khulafat Rasidin berapa banyak kelebihan dia uh, apa susu galuh keturunan Nabi SAW sampai sekarang turun melalui Sabah ha? Huh? Hasan dengan Usaid dia sebenarnya cucu tadi saya buat sebenarnya tadi saya buat kajian sikit tapi tak dapat jawapan lagi nanti saya duk kaji lagi cucu Nabi bukan Hasan dengan Usaid saja tau Okey, cucu Nabi ada beberapa tapi saya tak faham kenapa keturunan Nabi sekarang selalu orang cakap Hasan dengan Usaid adakah yang lain tu tak ada keturunan dan sebagainya antaranya saya baru tahu tadi rupanya cucu Nabi daripada Osman pun ada sebab Osman kahwin dengan anak Nabi SAW Mereka sempat dapat anak Abdullah bin Osman tak silap Tapi saya tak tahu meninggal muda ke apa ke Yang tu saya nak kena tengok Nak nak pelan-pelan nak kena tengok balik Tapi bila orang sebut cucu Nabi SAW Memang orang terbayang siapa? Hasan dengan Hasan dengan Husain lah kan Keturunan Nabi diteruskan melalui Ali bin Abi Talib Tak mulia ke tu? Jadi yang saya nak kata apa Punya banyak kelebihan Ali bin Abi Talib Golongan Khawarij ni tegam memerangi Ali bin Abi Talib. Boleh bayang tak? Okey, sebab tu ulama-ulama salaf, tuan-tuan balik kat sini, bila jumpa dengan ahli bidah, ah, mereka tak duduk sembang, tuan-tuan. Mereka tak duduk berdebat, tuan-tuan. Malahan Sufyan As-Sa'uri, Sufyan eh Sufyan As-Sa'uri kata, "Kalau kamu jalan kat satu lorong dan kamu nampak ahli bidah ah lalu lorong yang sama." Ahli bidah ah ni sekali lagi saya ingat. Bidah ah dalam apa? Bidah ah dalam Ya dalam akidah. Kata Sufian Asauri, kamu duduk kat satu lorong, kamu tengah jalan, kamu nampak ahli bidah tu nak selisih dengan kamu. Sufian Asauri kata tukar lorong, jangan selisih dengan dia. Sampai ke tahap nak jaga apa? Nak jaga iman tu. Ingat tak bila kita belajar berkenaan kenapa ilmu para sahabat radhiyallahu anhum murni? Sebab mereka ada orang macam Omar yang memang memulaukan orang yang nak start buat perangai tu. Sabih tu nak bincangkan berkenaan dengan ayat mutasyabihat. Omar sebat dia. Dan Omar kata tinggalkan dia, pulaukan dia macam unta kurap. Jangan berkawan dengan dia. Maksudnya tak nak bagi idea dia tu dia duduk dengan orang lain berkembang pula idea dia. Berkembang pula idea dia. Sebab tu mereka ni sampai ke tahap tu lah khawarij. Golongan salaf bertemu dengan golongan ni memang tak mahu kawan. Okey, lain cerita lah kalau pemerintah dan sebagainya diberi kuasa untuk bincang apa semua, hak tu bukan kerja kita lah. Tapi maksudnya kita orang kita orang awam ni sehingga kan tahap khawaris ni mereka berperang memerangi Ali bin Abi Talib sehingga ke tahap apa tuan-tuan? Ha apa tahap maksimumnya mereka memerangi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu rasa kena buat kuliah khas kot Ali bin Abi Talib kot. Ha sehingga kan sehingga kan Ali bin Abi Talib dibunuh oleh Khawaris dibunuh oleh Khawaris. Siapa nama dia? Waktu subuh, waktu subuh dia nak keluar solat subuh. Tikam Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Siapa nama dia? Abdul Rahman bin Abdul Rahman bin Muljam. Baik, mumtaz. Abdul Rahman bin Muljam. Dia dia membunuh Ali bin Abi Talib sehingga kan punyalah keluarga Ali ni Ahlul Bait takut khawaris ni punya nampak bermusuhan sangat-sangat sehingga kan jenazah Ali bin Abi Talib dikuburkan secara sembunyi. Hasn Husain tak berani nak umum ni ni kubur apa pak aku ni kubur Ali sebab apa sebab takut punya bencinya Khwariz ni pada Ali takut ke bumi kat situ mereka pi korek pula buat khianat sebab tu salah satu misteri alam ni kita tak tahu kubur Ali kat mana lagi okay, kita tak tahu kubur Ali kat mana tetapi nampak gaya ulama-ulama sirah kata nampak gaya dia punya jenazah dia dikebumikan di antara rumah dengan tempat kerja dia rumah dengan pejabat dia Rumah dengan kompleks pentadbiran dia Dekat kufah ni Okay Tapi betul-betul dekat mana Dekat satu apa Betul-betul uh, kat satu tempat Memang kita tak tahu Kubur Ali tak tahu Habis itu Ustaz Yang Syiah kata dekat Najaf Kubur Ali waktu tu dia mengagut dia uh, Tak tahu Kita <laughs> Kesimpulannya kita tak tahu Kubur Ali kat mana saya, saya nak tunjuk apa Punya kuatnya pemusuhan tu khawarij pada Pada khalifah Islam keempat kita Ali tu bukan Ini bukan calon-calon orang ni Berapa banyak hadis yang Ali riwayat kan yang yang sampai pada kita daripada sifat ali dan sebagainya okey jadi tu salah satu golongan golongan khawarij yang kedua golongan siapa syiah yang ni saya ingat banyak kali dah saya cerita kan kemudian siapa lagi golongan uh, golongan apa ni jahmiyah okey jahmiyah pun dulu masa kelas akidah kita banyak sentuh jahmiyah ni dia punya idea utama dia dia kata tuhan ni tak sama macam makhluk okey betul tak tu okey bila dia kata tuhan ni tak sama macam makhluk betul tak betul dah tu waktu memang memang okay sangat tu jadi dia kata makhluk ni macam saya, uh, Ustaz Azri contohnya, saya makhluk. Apa ni? Ada nama dan ada sifat, betul tak? Nama saya siapa? Nama saya Azri. Sifat apa? Badan sihat, apa namanya? Lagu Tuhan. ada nama, ada sifat. Jadi uh, golongan Jahmiyah kata, kalau kita kata Allah ada nama dan Allah sifat, maka kita menyamakan Allah dengan makhluk. Kita menyamakan Allah dengan kita. Ini saya ringkasan saja perbincangan dia panjanglah. Saya ringkas saja untuk bagi bagi apa? B -b -b pendedahan saja. Maka mereka kata Allah tidak ada sifat dan tidak ada nama. Oh ini memang syirik besar ah. Allah tak ada sifat tak ada nama. Sehingga kan mereka melampau sehingga kan kata Allah itu ada. Allah tu ada ke tak ada? Adalah itu sebagai daripada ikhbar anillah lah. Perkhabaran berkenaan Allah. Allah ada ke tak ada tuan-tuan? Adalah. Kan? Mereka kata kalau kita kata Allah itu ada, makhluk pun ada. Jadi kita telah menyamakan Allah dengan Allah dengan makhluk. Maka kita kena kata apa? Kena kata apa? Allah tak ada. <laughs> Hei ini memang memang kau sungguh. Ini golongan ini golongan Jahmiyah. Kemudian mereka kata Allah bukan tidak ada. Allah itu tidak ada tetapi dia bukan tidak ada. Hak ni memang tak boleh nak faham. Oh ini pening-pening. Tak masuk. Ha? Dia main tapi tak main. Ha, dia main tapi tak main. Dia ada tetapi tidak ada. Dan jadi kita hak ini pening kan kata. Baik itu golongan. Itu golongan Jahmiah. Kemudian golongan. Golongan Mu'atazilah. Mu'atazilah adalah golongan yang mengutamakan akal berbanding wahyu. Sebab so, bila kita sebut kat sini kata golongan salaf. Mengutamakan wahyu berbanding berbanding akal. Golongan Mu'atazilah macam saya bagi contoh Zamakhshari dalam dia punya tafsir tu. Kalau benda-benda yang dia nampak macam tak berapa kena dengan apa. Aa, tak apa kena dengan akal dan sebagainya maka mereka akan takwilkan sebagai contoh saya cerita burung hudhud kan dia kata tak munasabah Nabi Sulaiman cakap dengan uh, burung kan, kan? Aa, jadi dia kata itu bukan burung sebenar tapi itu adalah ilham ya Allah letakkan dalam diri Nabi Sulaiman ha ni kerja Mu'tazilah Okay. kemudian apa dah sekali Qadariyah Qadariyah adalah golongan sebahagian kata Qadariyah ni sebenarnya pecahan daripada Jahmiyah juga sebab idea Jahmiyah juga. iaitu Qadariyah mengatakan bahawasanya manusia mempunyai kemampuan untuk menentukan ataupun mencipta nasibnya sendiri Allah Subhanahu wa taala tidak menciptakan uh, perbuatan makhluk uh, sedangkan kita al-sunnah wal jamaah kita kata semua benda adalah daripada penciptaan Allah Subhanahu wa taala okey jadi kata apa ni Ibnu Jauzi dia kata apa ni usul uh, apa Uh, usul uh, bida'ah ni... Bida'ah adalah akidah lah. Kita ada lima. Hak ni yang paling utama. Lepas-lepas tu... Tapi saya tengok memang betul kan? Lepas-lepas tu... Maksudnya grup-grup yang ada lepas tu... Semuanya ada bawa ciri-ciri daripada sini yo. Uh, semua yang, yang pot mak dia lima ni ya, Yang lepas tu semua-semua... Maksudnya kalau tuan-tuan tanya... Ada tak mana-mana grup... Yang muncul lepas daripada lima ni... Yang tak bawa mana-mana ciri lima ni? Tak ada. Memang tak ada. Okey sebab tu dia kata... Usul bida'ah ada ada lima ini lima golongan utama dia okay? jadi balik kat sini generasi salaf kalau berjumpa dengan orang-orang ni memang mereka tidak akan tidak akan meluangkan masa bersama mereka ni saya saya tak ingat muka surat mana sebab saya guna, sebelum ni saya guna buku Arab dia tak apa nanti tengok Okey. kenapa mereka tak duduk macam tu sebab dia berpegang mereka berpegang pada ayat daripada surah Al-Mujadilah Auzubillahi minasyaitanir rajim la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuaddu man hadallaha wa rasulahu okey maksudnya kamu tidak akan mendapati suatu kaum yang beriman kepada Allah dan hari akhirat saling berkasih sayang dengan orang yang menentang Allah dan rasulnya okey jadi golongan khawaris menentang Allah dan rasulah menentang Allah dan rasulnya golongan syiah menentang Allah dan rasulah menentang Allah dan rasulnya Maka mereka berpegang Kalau kita ni benar-benar beriman Kita tak akan duduk berkasih sayang dengan mereka Siapa cakap? Allah subhanahu wa ta'ala cakap Sebab tu golongan salaf Mereka memang tidak meluangkan masa dengan golongan ni Okey tak boleh Nanti dia bagi contoh dia Baik Dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berikut ini uh, Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Ikatan iman yang paling kuat Adalah walak kerana Allah dan bermusuhan kerana Allah ni hadis Ibnu Abbas ni tak silap cinta kerana Allah dan benci kerana benci kerana Allah Okay sebab tu kalau orang kata ni banyak kali saya sebut uh, sebenarnya tuan-tuan cinta dan benci ni dia wujud serentak dia tak boleh boleh uh, selalu kalau orang nak cakap pasal satu idea yang ideal orang kata kita ni orang Islam dalam hati kena cinta kena kasih sayang saja tidak ada benci betul ke tak betul ya ha? betul ke tak betul tak betul Cinta dan benci ni dia wujud dalam masa yang serentak Kalau kita cinta kepada Nabi SAW Kita mesti benci pada orang yang benci pada Nabi SAW Mana boleh Ustaz, Nabi saya sayang Tapi orang yang buat karikatur Nabi tu pun Saya sayang sama sayang Nabi Gila ke bo Tak, tak, tak boleh jam macam tu Kita sayang kepada Tauhid Kita cinta kepada Tauhid Dalam masa yang sama Mesti kita benci kepada Syirik dia tak boleh ustaz Saya ni ahli tauhid saya sayang Tapi tu ahli musyrik semua pun saya sayang Macam adik-beradik -adik saya Tak munasabah macam tu Itu uh, idea yang terlalu ideal Yang yang, yang mustahil lah dia tak akan jadi macam tu Okey jadi sebab tu kita kata Bila kita sayang kepada Allah Mesti kita benci kerana Allah subhanahu wa ta'ala Sebab tu dalam akidah kalau buku lepas Tuan-tuan apa-apa -tuan, ingat kita ada perbincangan Berkenaan aqidatul wala wal bara' Aqidatul Wala. Ingat lagi tak? Al-wala dengan al Apa maksud aqidatul wala? Muafakatul abdi bima yuhibbuhullah. Apa maksud? Kesepakatan hamba dengan perkara yang Allah Subhanahu wa taala suka. Benda yang Allah suka, benda Allah suruh buat, benda Allah anjurkan, benda Allah halalkan, kita pun kena redha pada benda-benda yang Allah halalkan. Allah suka pada solat, kita kena redha. Saya suka pada solat. Allah suka pada sedekah kita kena reda saya suka pada sedekah Allah suka pada jihad kita kena reda saya pun suka pada jihad Allah suka pada orang yang berdakwah ad-da'wah ila Allah wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah siapakah yang lebih baik perkataannya daripada orang yang menyeru menuju Allah Subhanahu wa taala Allah suka pada perkara tu maka kita pun perlu suka pada perkara tu itu baru al-wala dia tak kemudian al-bara apa dia al-bara Muwafaqatul abdi bima bima Allah kesepakatan hamba dengan perkara yang dibenci Allah Subhanahu wa taala Allah benci pada syirik kita pun kena benci pada syirik Allah benci pada bidah ah. kita pun kena benci pada pada bidah adalah bida akidah saya dalam fiqah saya tak mau sentuh itu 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 cerita lain okey Allah Subhanahu wa taala benci kepada orang yang hina nabi sallallahu alaihi wasallam kita pun kena benci pada orang yang hina nabi sallallahu alaihi wasallam kalau nauzubillah kalau seseorang terbalikkan perkara ni tuan-tuan maknanya benda yang Allah suka dia tak suka okey ataupun benda yang Allah tak suka dia suka itu sifat siapa Allah sebut dalam Quran ni itu sifat itu sifat siapa itu sifat... Ha? Apa? Dia tak dengar apa? Ibleh? Yahudi? Oh, ibleh Yahudi ke? Itu sifat siapa? Itu sifat munafik. Itu sifat munafik. Allah sebab... Saya ingat kan... Um, tak tahulah masjid mana. <laughs> banyak cerita-cerita, banyak. Uh, tapi saya ingat salah satu kuliah yang seronok adalah sifat-sifat munafik. Sebab apa ni munafik ni sifat dia bukan 3 4 tu saja selalu saya sebut dalam hadis tu yang tu nabi kumpulkan 4 sifat uh, setempat nabi tak kata 4 tu saja sebab dalam Quran pun masih lagi banyak salah satunya adalah Allah Subhanahu Wa Taala menyifatkan sifat orang munafik ni mereka menjadi sedemikian kerana mereka membenci pada apa yang Allah redha dan dan mereka redha kepada apa yang Allah benci naudzubillah min zalik sebab tu kita kena Memang dari segi hati kita ni pun Apa yang saya suka, apa yang saya tak suka Apa yang saya reda, apa yang saya benci Kena tengok tuan-tuan Allah sayang apa, Allah reda apa Itu sebab tu kerja kita ni Sebab tu orang kata Nak masuk syurga bukan senang Nak masuk syurga, saya tertarik tengok Bila hujung minggu baru ni tengok cerita Orang Kristian ni apa kan Dia punya impian nak masuk syurga Dia senang lah Mari sekali seminggu, hari Ahad ke gereja Menyanyi-nyanyi nak masuk syurga Sepanjang minggu tu segala benda buat. Ha? Macam mana? Malu ma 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 masuk ke lagu tu. Itulah dosa soalan dia. Allah buat dosa banyak duit betul. eh? the duit pun tak banyak. Dia beli arak tu lagi mahal daripada hak dia. Hak dia, dia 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 bagi sedekah ke apa sedekah ke gereja tu. Menyanyi-nyanyi masuk syurga. Sepanjang minggu tu berzina, ada lesbian, ada gay, ada transgender, ada belaka. Rasuah ada makan apa binatang hok masuk alam anda apa ni tak? binatang masuk alam anda ni saya sudah kita tahu ha krizi hutan masuk alam anda saya pun tak tahu macam mana boleh masuk dalam tu <laughs> dua hari lepas tak silap benda tu pun dia telan sepanjang minggu berbuat dosa pada Allah Subhanahu Wa Taala mari hujung minggu hari Ahad menyanyi-nyanyi harap akan dapat masuk syurga takkan kita orang Islam pun macam tu tuan-tuan jadi banyak benda yang kita buat banyak benda yang kita nak kena Kat, nak kata checklist pun maksudnya poin-poin kan kita tengok mana kita dah buat salah satunya adalah kita cuba nak kena tengok balik benda yang saya suka ni benda yang Allah suka ke sama juga benda yang saya tak suka ni benda yang saya benci ni benda yang Allah benci kalau ya okey okey Allah suka sayang pada tauhid saya sayang pada tauhid Allah benci pada syirik saya benci pada syirik kalau macam tu okey itu baru ada harapan nak masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala okey jadi kalau balik kat sini apa kena mengena ustaz ahli-ahli bid'ah ah, mereka membuat perkara-perkara dalam akidah yang nyata-nyata bercanggahan dengan Allah Subhanahu Wa Okey, Allah Subhanahu Wa Taala kata semua sahabat adil, semua sahabat masuk syurga. Allah puji para sahabat radhiyallahu anhu. Mari Syiah kata sahabat semua murtad melainkan lima orang. Bertentangan ke tak bertentangan tu? Satu kalau orang tanya ustaz, akidah Syiah ni pada ustaz apa? Saya kata kafir. Tu tu orang cakap kafir. Macam mana orang yang menolak suluh Quran Kita nak kata nak berkasih sayang Tak mereka silap istihad Mana boleh silap istihad kata Quran salah Silap istihad bab apa Bab apa ni solat uh, sunat sebelum maghrib Ada ke tak ada Oh tu tak apa lah Ni masalah uh, sahabat tu Kafir tak kafir tu Okey jadi mereka golongan yang menentang Allah Subhanahu menentang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tak perlulah kita rasa macam ustaz saya rasa saya nak banyak berhujah dengan mereka saya nak nak buatkan mereka bertaubat kalau tu kerja kalau dia pendakwah kalau tu kepakaran tak apa silakan saya cakap tu terang saya pun tak buat lagu tu tak masa tak ada lah balik-balik rumah balik di masjid titik tu anda buka google masuk forum syiah papa papa lawan saya saya pun tak buat kerja lagu tu sebab apa sebab Tak, tak Bukan apa, takut kita ni pun Duk bergaul dengan orang tu Lalah kita terjun lagu tu juga Takut tuan-tuan Okey. Ha, jadi sebab tu salah satu yang golongan salafus soleh buat minggu depan kita tengok contoh-contoh insya-Allah. Saya pun ada masa sikit nak cari dalam Talbis iblis ni banyak uh, contoh dia bagi tapi nak cerita golongan salafus soleh kalau datang daripada geng-geng bida'ah ni memang mereka tak mau cakap apa-apa pun. Tak selesai Ibrahim anakhai minggu depan saya tengok balik ada golongan ada seorang pemuda masuk kat dia tanya soalan dia jawab, tanya soalan dia jawab. Kemudian dia nampak macam tak eh macam pelik soalan dia ni. Kemudian rupanya Baru dia tahu bahawasanya pemuda tu adalah pemuda qadariyah. Kau tak percaya qadar dan qadar tu. Lepas tu dia kata, kamu boleh tak balik? Dia kata, dia dia dia, dia halau. So dia kata, kalau masih kamu boleh tak balik? Lepas tu tolong satu benda. Dia kata, apa dia? Lepas kamu balik tu, tak sah main-main lah dah masjid. Dia kata, jangan, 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 jangan campur dengan kami dan sebagainya. Dia pesan kat anak murid dia pun, kalau jumpa dia ni, jangan duduk, jangan sembang dengan dia ni. Sebab apa? Sebab takut. Yang pertama kita jadi macam dia. Dan kalau kita tak pulaukan, idea tu berjangkit. Ini tuan-tuan zaman salafus soleh. Waktu tu tak ada Facebook, tak ada Instagram, tak ada TikTok pun dia. Tak <laughs> tak tak ta ada maksudnya benda-benda tu semua. Maksudnya dari sudut penyebaran tu agak susah lah sebab dia bergantung mulut ke mulut. Okey. Zaman kita ni kita hidup zaman zaman media sosial. Kita hidup zaman bukan saja media sosial tapi semua benda mudah mudah berkembang. Barangkali kita tak tuan-tuan. Suatu saya pesan kat tuan-tuan, handphone ni kat anak-anak, tolonglah tengok betul-betul. Okey sebab mereka tak tahu mana betul dan salah. Na'udzubillah min zalik. Takut-takut terjun tu gara-gara sebab dok betapa ramai orang baca kat internet lepas tu dia pun terjun jadi lagu tu. Okey wallahualam. Ada uh, Azan dah masuk? Ha? Ha ada ada soalan? Saya buka soalan. 8.19 apa? Ya. Ah. Bila, bila, bila. bila? Itulah lepas surah Taubah tu. Lepas tu, lepas tu kan turun ayat fala yaqrabul masjidil haram. Mulai daripada hari ni mereka tak boleh menghampiri Masjidil Haram. Jadi lepas surah Taubah tu, ha? Ah, ha, Nabi bagi masa, Allah bagi masa 4 bulan untuk keluar daripada daripada tanah haram. Madinah tak Madinah Ma, Ma, ada ada kabilah-kabilah kecil macam tu lah Okey. Dia dia yang betul-betul tak boleh masuk ni Masjidil Haram. Madinah ni kita kata boleh lagi. Apa ni uh, tanah haram ya uh, Masjidil Haram yang betul-betul. Tanah haram tu betul-betul tak boleh. Uh, dia, orang, orang kafir tak boleh masuk kat situ. Wallahu alam. Okey, ya. Yeah. Ya. Yeah. Ya. Yeah. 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 Sifat tu ada. Sifat tu ada Malahan dari segi unsur takfir Maksudnya unsur mengkafir kau orang Ataupun menyesatkan kau orang Sampai sekarang saya Bukan sampai sekarang ada Kadang-kadang makin lebat pun ada juga Kan? Kadang-kadang makin lebat pun ada um, Semalam baru saya habis kuliah Ada seorang datang kat saya Dia panggil Ustaz-Ustaz kejar saya Kan? Kenapa kata saya nak tanya soalan sikit kata, kenapa? Saya tengok kenapa masa tahiyat akhir Ustaz gerak jari saya kata ada hadis Nabi SAW Kana yuhariku usbu'ahu wa yadu'ubiha Nabi SAW dia menggakkan jari dia Dan dia berdoa dalam keadaannya Kenapa? Dia kata saya tengok kuliah ustaz sekian-sekian Dia kata siapa gakkan jari tu kena ulang balik solat Tak sah Itu dia Eh agak-agak asyik kata Takkan sebab orang tak pernah dengar hadis tu Orang nak hukumkan orang tak sah solat ha, Jadi hukum benda-benda masalah ni Saya tengok Allah kebelakangan ni dia makin dia bukan bukan satu pihak saja dua-dua pihak ada terang terang saya cakap dua, -dua ha? tali su iblis betul sah sah tali su iblis pada pada orang yang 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 niat mengaji macam ni bukan kita kata golongan yang mazhabiah saja golongan Allah mazhabiah pun golongan tak ada mazhab sama aja sama aja sama aja oh banyak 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 saya tahu ada orang kata, Ustaz, macam mana ni golongan ni, tengok Ustaz. Video dia, dia kata kita gini, kata kita gini. Saya kata, relax. Belah kita pun ada tiga, empat orang perangai macam ni, Ustaz kata. Sama lah, kata. Nak kata, salah kata macam kita. Belah kita ni baik, tak pernah usik. Haa, ah, tak, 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 tak. Kita pun tahu ada jenis orang, orang ni tembok, orang tu tembok, orang tu ada belaka. Kadang-kadang tak habis peluru. Dah habis peluru, masuk celah meja, tembok pula, pah, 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 sambung. Eh. <laughs> Jadi ni satu budaya yang tak baik lah. Itu pun... Perbincangan semua tu selalu dalam bab fiqh je pun. Bukan dalam bab akidah pun. Okey. Wallahu alam saya ingat sampai situ saja kita akhiri tasbih kafarah. Tu bila kita pun ah oh, tu dah. Baik. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la anta astaghfiruka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.